Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kembali dalam segmen Debaran PRU13 Yang dibawa khas oleh IMRTV Bersama kita pada kali ini adalah uh, Tun Faisal Ismail bin Aziz Beliau adalah pengurusi unit media baru Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia Apa khabar? Khabar Alhamdulillah Alhamdulillah, terima kasih kerana sudi hadir ke studio IMRTV Untuk sama-sama kita membincangkan suatu tajuk yang panas hari ini tajuk ini membabitkan persoalan tentang fitnah persoalan tentang integriti sesuatu bahan cerita manakah yang lebih berkesan berpengaruh iaitu tajuk tentang peranan media lama dan media baru dalam PRU 13 kalau kita lihat kita sorot cerita-cerita yang berlaku selama 2 3 tahun kebelakangan ini sejak PRU 12 banyak sama menyaman ni eh. ha, saman-saman surat khabar saman individu saman fitnah saman malu semuanya angkara-angkara media lama media baru nah ha, kerana media baru media lama ha, termasuklah orang-orang ha, yang berprofil tinggi suka sama menyaman sekarang ni pada pandangan tuan selaku, selaku orang yang menggerakkan suatu unit media baru dalam Pemuda Malaysia ha, apakah pandangan tuan tentang antara media lama media baru ni mana agaknya yang lebih berpengaruh di kalangan masyarakat ni untuk mempengaruhi fikiran mereka yang lebih mereka percaya Antara media lama ni contohnya Sokabar, TV, media baru ni macam Facebook, Twitter, blog ha, Mungkin tu boleh terang sikit. Dia bergantung kepada sasaran ya eh. Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dia bergantung kepada uh, sasaran Kalau kita tengok uh, macam sekarang ni kuasa media baru ni semakin meningkat ya, ya. Kalau dulu kalau kita ikut uh, study, uh, survey uh, orang muda Pandangan orang muda yang dibuat oleh Asia Foundation dulu eh lebih kurang dalam 67% sebenarnya langsung tak tengok internet ni. Kan yang bertengok pun mungkin sekitar dalam 5% saja. Tapi 2012 bila dibuat uh, survey yang sama dilihat uh, semakin ramai sekitar 44% yang melihat uh, akhbar tu hari-hari dan kosong yang langsung tak melihat maksudnya ada perbezaan ya, ya. Eh? Uh, tak menjadi satu keheranan sebab sekarang kalau tengok akses kepada internet dah semakin banyak dah ada 18 uh, juta lebih kurang 64% dan uh, pengguna Facebook sendiri ada lebih kurang 6, 13 juta ya, kalau daripada segi Twitter kalau kita tengok sehari tu dah ada dalam lebih kurang ribu uh, uh, 20, uh, 20 juta orang yang pengunjung dan tweet setiap hari lebih kurang dalam 340 uh, juta. Dan kita juga ada survey yang tunjukkan bahawa rakyat Malaysia spend uh, lebih kurang dalam 20 jam untuk internet berbanding dengan 10 jam dengan TV. Tidak heran juga sebab generasi muda sekarang dia ada gadget-gadget macam smartphone. Jadi semua maklumat yang dia dapat di tapak tangan. Dia bukan generasi yang tengok uh, berita jam 8 dan tak tunggu uh, paper. Uh, apa ni printed uh, paper newspaper uh, pada keesokan hari ni semua dia boleh tengok melalui twitter melalui apa channel yang dia follow di uh, Facebook Jadi kuasa tu ada cuma daripada 99 sampai sekarang kalau nak jawab soalan apa ni dok tadi doktor tadi, dok tadi uh, daripada 99 mungkin orang melihatnya sebagai gospel truth sebagai kebenaran yang tidak boleh dipertikaikan sama sekali tapi selepas pengalaman 2004 2008 dan macam sekarang kita tengok ada keboleh caya, percayaan ni ada mengurang sedikit di uh, peringkat apa ini di internet sebab mereka dah lihat banyak medium ni sebab tahun 99 digunakan sepenuhnya oleh uh, pembangkang sebagai medium, sebab mereka kontrol mereka dominate dan sebagainya, dia dah jadi medium untuk menyebarkan fitnah memainkan persepsi yang bukan-bukan dan sebagainya sampai satu tahap dia pun ada kehilangan kepercayaan lebih-lebih lagi kalau daripada blog yang tidak ada nama dan sebagainya berbeza dengan media lama utusan malaysia kata printed nama dia dah memang ada orangnya ada editornya dan sebagainya di peringkat apa ni di peringkat uh, internet pula blog kadang-kadang tak berwajah dan kebebasan tidak membenarkan tak perlu dia ke skrin Uh, apa ni uh, edit apa, -apa. bukan uh, mereka tak perlu tapis apa-apa mereka boleh keluarkan apa saja yang mereka nak dan susah nak disaman dak tu kalau kita tengok study uh, yang dibuat oleh Asia Foundation ni juga 76% lebih percaya kepada TV 76% masih eh. dan 5% yang tak percaya kepada TV tapi kalau TV TV, TV macam nak TV satu ke TV swasta ke overall overall <laughs> lah overall <laughs> kan? tapi di internet kalau kita tengok hanya 56%, maksudnya ada beza dalam 20% tu yeah. yang percaya kepada internet dan jumlah yang tak percaya lebih kurang dalam 12%. Yeah. Maksudnya lebih besar jurang yang tak percaya. Uh, ini pengalaman Malaysia. Makin lama, makin orang tahu bahawa apa yang datang daripada internet tu tak semestinya kebenaran. Kadang-kadang yeah. dia hanya cerita gosip, kadang-kadang benda-benda yang disensasikan. Uh, ini kematangan masyarakat kita makin meningkat bila menerima apa saja daripada internet. Ia tentang persoalan saya tak percaya ni. Hmm. Kadang saya pun kerajaan -kawan pun kawan-kawan pun kadang-kadang saya tak tengok. Dia kata sogob atusan. Tak betul fitnah. Banyak kes disaman. Yep. Tapi ada orang kata harakah pun cerita pun tak betul juga. <laughs> macam ni tak ada orang saman pun. Tak pernah orang saman harakah. Jadi orang nampak seolah-olah sok khabar macam lama ataupun blog ke lah yang buat fitnah ni kalau melibatkan pemimpin-pemimpin kerajaan, Umno, orang tak tak saman. Mereka boleh buat sebenar benarnya tapi yeah. kalau media-media rasmi kerajaan contohnya uh -huh. buat sikit je orang saman nampak seolah-olah macam UMNO ni uh -huh. sekarang PM Ahmano dia takut nak kata dia kata benda tu fitnah tapi tak pernah ambil tindakan mahkamah Men, nampak menang kepada pembangkang ni hari ni. Mungkin tak ramai yang tahu macam saya sendiri sebenarnya dan adik saya pernah difitnah oleh harakah dan kita menang kes 50,000. Oh ada, ke ya? ada kes eh. Itu waktu pilihan tahun apa ni 2009 hari itu. macam utusan ni berbanding dengan portal-portal pembangkang. Memang kadang-kadang susah kita nak saman yang internet ni. Kadang-kadang bendanya verifikasinya tak betul tapi susah banyak proses dan sebagainya. Tapi kalau macam yang media tradisi ni, senang dia saman. Kedua, kena tengok juga. Ini kadang-kadang ini taktik yang diamalkan oleh pemangkang. Kalau kes-kes yang dia tahu, sebenarnya dia ada masalah, dia tak saman. Oh. Misalnya kes-kes yang dibangkitkan oleh uh, Lokman, Adam, Umi Halfida, uh, Eza Makno. Uh, kenapa tak saman? Sebab dia tahu mungkin ada benda yang tak dia, boleh. Dia ha. Tapi kadang-kadang ada kesnya macam ni dia saman supaya benda tu tak dibincangkan lagi. Misalnya saman terhadap Yang Muhammad Khair Jamaluddin. kan? Ah disaman untuk menampakkan seolah-olah tidak bersalah. Akhirnya saman tu ditarik semula. Kita tak tahulah apa sebabnya tapi ditarik semula maksudnya tak ada kes. Cuma mungkin nak buy time supaya tak ada orang membincangkan perkara yang sama. Mungkin eh itu persoalan yang mungkin timbul. jadi ini yang kita kata kadang-kadang di media arus perdana ni kadang-kadang orang menggunakan parlimen sebagai tempat yang ada immunity dia boleh bercakap apa saja misalnya macam apko tuduhan dibuat dalam parlimen dipick up oleh media yang uh, online dan internet masalahnya tak boleh saman sebab ini internet susah susah kita nak saman banyak prosesnya dibuat dalam tempat yang apa ni uh, yang ada immunity dan akhirnya by the time maklumat tu dah sampai kepada rakyat dan sebagainya damage is done Padahal, judgement tu adalah trial by media Yang dihukum oleh media Bukan atas kebenaran dan sebagainya Ini permainan sebenarnya Saya nak berbalik kepada pilihan raya Kita tanya ya. daripada PRU ni Ini semua pilihan raya ni Soal tentang pengundi ni lah Pengundi orang Melayu ni saya nampak Terlalu bergantung kepada media Media lama, media baru ke Sedangkan pengundi Melayu lebihkan 60% lebih kurang jumlahnya dan kita heran Pengundi Cina ni uh -huh. Apa benda yang pengundi mereka ni <coughs> Mereka tak sibuk pun dengan Facebook ke Orang kata sokongan China Cina pun taklah banyak sangat Tapi mereka sekali dia buat suatu kejutan Selangor Dulu periode peri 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 28 Jatuh Perak Pulau Pinang Kita ni dengan ceramah hanya Dengan media hanya Penerangan ni sebagainya kenapa berlaku begini ya ada kalangan orang Cina mungkin tu ada sikit kajian kenapa pola Cina lain sikit Mungkin ada sikit pengaruh media tapi sebenarnya kalau tengok pengaruh media Cina kepada orang Cina memang ada eh sebab itu kadang-kadang orang Cina walaupun dia boleh cakap bahasa Inggeris dia boleh baca surat khabar Inggeris dia masih baca uh, surat khabar Cina support yeah. eh tapi dalam akhbar Cina kita tengok kadang-kadang kebanyakannya kita terima translation dan sebagainya uh, mereka kritikal dan ini sebenarnya membentuk pemikiran orang Cina. Kadang-kadang pandangan itu tidaklah benar. Yeah. Tapi tidak mungkin tidak ada counter. Jadi bila tidak ada counter, dibiarkan begitu saja, dia mempengaruhi pemikiran orang Cina. Dan kita bukan hanya media sahaja mempengaruhi uh, media yang apa ni konvensional. Kita tengok juga sebenarnya kaum Cina ramai di Facebook. Yeah, yeah dan ada setengah orang Cina yang uh, yang boleh berbahasa Inggeris mereka melihat foto-foto pemangkang ni ini menjadi tempat di mana mereka membentuk persepsi berbanding dengan akhbar seperti uh, yang ada uh, sekarang ni ada satu persepsi macam tadi doktor sebut bahawa akhbar di peringkat uh, perdana ni uh, seolah-olah uh, dikawal tak menceritakan kebenaran dan sebagainya tapi kalau tengok di sudut yang lain sebenarnya portal ni pun kadang-kadang lebih teruk permainan PSC sebab tidak ada kawalan mereka boleh main apa-apa saja eh. dan ini sebenarnya membentuk pemikiran orang Cina tapi selain daripada media media baru macam Facebook dan sebagainya pergerakan-pergerakan uh, di bawah kalau kita tengok macam pilihan raya negeri Sarawak kita nampak movement uh, apa ni uh, parti seperti DAP dia mungkin tidak bergerak di media seperti yang orang nampak tapi dia bergerak ke gereja-gereja, dia bergerak jumpa orang-orang yang bidayo, menghangatkan suasana dan sebagainya. Ini pergerakan yang berlaku. Jadi dalam parti politik sebenarnya media tidak boleh uh, sama sekali menghapuskan peranan personal touch. Ya, ya. ataupun sentuhan peribadi kepada rakyat. Uh, yang ini yang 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 mungkin doktor uh, maksudkan tadi. Cuma saya cuma persoalan sekarang ni kita melihat dari segi media ni isu-isu sebab orang bukan bukan kerana masalah media tu yeah. kena isu tu agaknya dalam periode 13 ni isu apa agaknya pada pandangan <laughs> tun sebab tu ni kan kan dok do ngawal media baru pemuda benar kan isu yang paling hangat yang boleh mempengaruhi rakyat daripada nak sokong BM sokong pembangkang daripada sokong pembangkang sokong BM agak isu apa yang paling panas hari ni yang telah mempengaruhi rakyat Sebenarnya kalau kita tengok yang banyak sekarang lah eh, ya. sekarang kalau banyak yang dimainkan adalah uh, isu uh, keyakinan terhadap pemimpin, pemimpin apa ni pakatan pemanggang ataupun pemimpin kerajaan. Ya. Keyakinan ya. Eh. Itu isu dia. Ya. Kalau kita tengok template mudah. Media ni sebenarnya membantu untuk mengukuhkan persepsi. Sama macam 2008 sebenarnya, bukan media baru yang menyebabkan hilangnya uh, apa ni, hilangnya, uh, apa ni uh, sokongan terhadap Barisan Nasional semata-mata, tapi sebenarnya media baru ini mengukuhkan persepsi terhadap Barisan Nasional sebab tidak ada orang counter di media ni yang menjadi uh, tempat orang mendapatkan maklumat alternatif daripada uh, selain daripada uh, media uh, perdana. Cuma yang paling penting adalah produknya. Produknya apa? Produknya pertama adalah polisi kerajaan. Kalau polisinya tak cantik, tak menarik minat, tak menyenangkan rakyat, orang akan tolak. Kedua nya kepimpinan. Mungkin ada orang ada keyakinan terhadap pemimpin kepimpinan Datuk Seri Najib. Sebab itu orang pilih. Mungkin bukan dia tengok parti-parti yang lain uh, di bawah Barisan Nasional, tapi sebab Datuk Seri Najib. Ketiga dia melihat pula uh, daripada segi pemimpin yang bakal jadi wakil rakyat dia. Dulu masa tahun 2008 Walaupun di peringkat nasional ada isu yang pelbagai. Tapi kalau orang tu jaga kawasan dia dengan baik, dia masih dapat kemenangan yang cukup baik. Sebab itu uh, yang uh, disebut oleh Datuk Najib adalah winnable candidate. Media boleh main peranan macam-macam, tapi kalau produk yang kita lahirkan adalah produk yang bagus, insya-Allah dia boleh diterima rakyat di peringkat bawah. Last uh, soalan terakhir saya tentang isu datu. Apakah pandangan tuan punya pandangan isu berkaitan kesempatan negara ni, yang diceroboh ni, adakah ianya boleh mempengaruhi fikiran rakyat dalam perayaan akan datang ini adakah ianya boleh uh, mengembalikan sokongan rakyat kepada belasan nasional ataupun boleh menjatuhkan sokongan rakyat kepada belasan nasional? Ini satu isu yang belum habis dan susah kita nak jawab sebenarnya. Tapi di Sabah dia ada isu yang tersendiri kalau di pusat kalau kita tengok uh, ya memang apa ni isu keselamatan di dalam negara adalah satu isu yang penting kerajaan yang boleh menjaga keselamatan rakyatnya tentulah kerajaan yang diyakini tapi uh, apa ni kalau kita mengambil kira faktor-faktor di belakang kejadian itu. Mungkin sekarang hebat diperkatakan tentang dalang, tentang benda ini bukan satu yang uh, natural tapi sebenarnya yang diinduskan oleh pihak-pihak uh, tertentu. Mungkin kalau kata betul gayanya, kita harus jadi sebagai orang yang patriot yang nak mempertahankan negara ini bersatu menyokong uh, anggota keselamatan kita untuk mengusir elemen-elemen uh, yang cuba menceroboh negara ini. Ini boleh menyatukan rakyat dan ini boleh membawa sokongan kembali kepada uh, kepimpinan yang sekarang ni. Sedia ada. Okey, terima kasih uh, Tun. Nah, tadi tadi tuan-tuan uh, dan puan perbincangan kita tentang Lebaran P13 Menjelaskan bahawa uh, kesan pengaruh media lama lebih tinggi daripada media baru. Dengan 76% ya, daripada pengaruh daripada media baru. Bermaknanya media baru, media lama pengundi kita hari ini kebanyakannya di segi kepercayaannya mereka lebih yakin dengan dengan peranan ataupun cerita-cerita yang dimainkan oleh media-media lama kerana ia lebih berintegriti. Yang keduanya isu-isu yang dimainkan hari ini dinyatakan tadi isu kepimpinan menjadi ya. pokoknya ha, kepada pengundi pada pada pilihan kata tangan ini di segi integritinya, kepercayaannya, kemampuannya hari ini rakyat nak mengetahui di segi keyakinannya kepimpinan Siapakah pemimpin yang berwibawa yang mampu untuk membawa Malaysia ke arah negara maju menjelang tahun 2020? Untuk itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sama -sama lah kita fikir-fikirkan dan kita nilai kepimpinan yang manakah yang lebih diyakini, yang lebih berwibawa untuk membawa Malaysia ke arah negara maju menjelang tahun 2020 dalam PRU 13 akan datang ini. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.